Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas hari ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, selepas teman hari Jumaat itu kita dah masuk pada chapter 2. Baru chapter 2. Banyak lagi. So untuk form 3 ni kamu ada 9 topik. Sepatutnya untuk semester 1 ni kamu kena cover kalau tak silap cikgu 5 topik. Nanti topik 5, nanti topik 3 go. Tak apalah sebab PPR. So, kamu tak banyak kelas matematik kan? So, nanti juga kamu balik lah lepas kamu balik, kembali ke sekolah. Okay, so kita masuk pada standard form kan? So, kita cuba revise balik atau ulang kaji balik. Recall balik apa yang kamu dah belajar minggu lepas kan? What is standard form? Apa itu standard form? Okay, so dalam standard form, untuk 2.1 itu cikgu ada explain berkenaan dengan significant figures ataupun angka bererti. Macam mana what is means by significant figure? Apa itu angka bererti? So ada 5 properties ya, 5 properties yang perlu kamu tahu berkenaan dengan angka bererti tu. Okay, this one. Jadi cikgu tahu yang ni penting eh, penting untuk kamu tahu peraturan ataupun rule berkenaan dengan significant figures kan. Dia berkaitan dengan zero, number zero ataupun digit zero. So ada 5 kat situ, all non-zero digits are significant figures. Digit zero between non-zero digit is also significant. Nilai kosong yang berada di antara bukan nilai kosong. Contohnya 304. So kosong tu dikira berarti. So digit 0 at the end of integer is a significant figure according to the level of accuracy. Yang ni berkaitan dengan pembelajaran sekian seterusnya, iaitu berkenaan dengan rounding off ataupun pembundaran. Bunda untuk melibatkan bunda nombor tu. Yang keempat, digit 0 at the end of a decimal is significant because it determines the level of accuracy. Yang ni contohnya 4.8000. Kosong dekat hujung tu dikira sebagai bererti. Yang properties yang keempat ni. Tak kira lah berapa banyak kosong yang ada berada di belakang tu, semuanya dikira bererti. Manakala nombor kosong yang berada di depan pula tidak dikira bererti. Contohnya 0.00064487. So kita akan mula dengan kiraan angka bererti akan bermula dengan 6 ni. 0.4 yang depan ni tidak dikira sebagai angka bererti ataupun is not significant figure. So ada 5 yang perlu kamu tahu. So kamu bolehlah revise balik. Especially properties yang ketiga tu. Digit 0 at the end of integer is a significant. Kalau ikutkan dia tak significant tapi berdasarkan dependent of accuracy. Contohnya kamu menyebabkan, kamu bundarkan kepada 4 angka bererti. So kamu kira 4. So kalau ada kosong di hujung tu, so dia akan kira bererti. Yang seterusnya kita kita ada juga belajar berkenaan round off ataupun bundarkan a number to certain number of significant figure. Yang ni berbeza banding yang kamu belajar semasa di sekolah rendah. Am I right? Betul tak? Kalau sekolah rendah, bunda ni kita ikut nilai tempat dia tu. Sa, puluh, ratus, ribu,
puluh ribu, ratus ribu, juta dan seterusnya. Okay, so nilai dia mula kamu tengok di sebelah kanan. Untuk significant figure, rounding off a number to a certain significant figures, kiraannya bermula di sebelah kiri. Contohnya kamu tengok contoh example 2 ni. 63,479. 63,479. So the question asks, round off each of the following numbers to two significant figures. So dimintakan kita bunda nombor kepada dua angka bererti. So kiraannya bermula dari sebelah kiri. So kemula dengan 6. 6 yang pertama. So yang keduanya adalah 3. So 3 ni konsep dia sama dengan bunda yang macam kamu belajar di sekolah rendah. Bila nilai tu dinyatakan nilai tersebut, kita refer kepada nilai yang di sebelah kanannya. So sebelah 3 tu adalah 4. So kita ingatlah 4 sama ada 4 ni lebih daripada 5 ataupun kurang daripada 5. So 4 is less than 5. So maknanya digit 3, the digit 3 remain unchanged, tidak akan berubah. But then, so final answer ni will be 63,000. Yang sebelah kanan dia jadi kosong, kosong, kosong. So kamu tak boleh tulis, walaupun dia minta jawapan kepada two significant figures, your answer cannot be 63. Jawapan kamu tidak boleh jadi 63. Sebab apa? Soalan asalnya adalah dalam bentuk 10,000. So final answer pun dalam mesti dalam bentuk 10,000 juga, which is 63,000. So yang tu dimaksudkan dengan accuracy. To determine the number of accuracy. Tapi kamu kena nyatakanlah dalam bulatan tu dia adalah two significant figure. Jawapan kamu merujuk kepada two significant figure. Sama lah yang seterusnya ni, yang B, C, ini kamu boleh revise balik lah. So dua benda tu yang kamu belajar minggu lepas, which is how to determine the significant figures and how to run off. Macam mana kita nak bundarkan. Okay, so hari ni for today's class, kita masuk kepada second subtopic 2.2, which is standard form. So kita masuk kepada core punya topik ni. What is means by standard form? Ataupun kita panggil sebagai bentuk piawai. So apa tu bentuk piawai tu? Benda macam kamu belajar semasa topik indices, dia ada kaitan sebenarnya. Dia melibatkan indeks. So learning standard dia recognize and write numbers in the standard form. Okay. So nombor ni standard form asalnya dalam bentuk single number. Contohnya 470, 32, 285, 3624. Semuanya semua tu dalam bentuk sebagai kita panggil sebagai single number. So macam mana kita nak tukarkan dia dalam bentuk standard form? Standard form ni bentuk dia macam ni. Kamu tengok dalam kotak kuning ni. So this is standard form. Standard form is a way to write a single number in the form of A multiply with 10 to the power of N. Kau tengok sini. A darab 10 kuasa N. Yang mana A tu, nilai A, dia mestilah berada di antara 1 sampai 9. Dia nak dia, the number is not included 10. Dia tak termasuk 10. Kamu tengok ni. This one. This one less. So, dia not included 10. So, number is 1. Okay. 1 until 9. A ni. Nilai A dia. 1 sehingga 9 sahaja. Nilai A. So A adalah 1 sehingga 9 darab 10 kuasa N.
So manakala n tu adalah merujuk kepada integer. So integer ni ada dua, either positive number or negative number. So dia ada dua, sama ada nombor positif ataupun nombor negatif. Okay, contohnya kita tengok contoh dalam buku teks tu. For example, the land area of Malaysia is berapa tu? 369. 300. Macam mana kiraan dia tu? 330 juta. 1 juta, 10 juta, 100 juta. 9, kalau 9, 3, 6, 9, 12. Kalau 12 berapa? Kita akan refer balik ni. Okay. 330 bilion. 330. Apalah nanti kamu tengok balik eh. Berapa cara bacaan dia tu. This value can be written as. So dia tukarkan kepada bentuk. Kalau bentuk dalam bentuk single number yang panjang tadi ni lah. Tapi cikgu tak pasti berapa nilai 330 tu, sama ada bilion ataupun trillion. Jadi ni kena tengok balik. So ditukarkan kepada single numbernya, kepada standard form, which is 3.308 times 10 to the power of 11 meter square. So cara dalam standard form simple je, 3.308 darab 10 kuasa 11 meter persegi. Or depending on the number of significant figure required. Ini berdasarkan apakah angka berarti yang diperlukan. Dia melibatkan dengan pembundaran tadi tu. Round off. Okay, so macam mana kita nak tulis daripada single number kepada standard form. How to write single number to standard form. Okay, so macam cikgu beritahu tadi, ada dua. Dia berdasarkan kepada nilai n tu. N ni adalah integer. So integer, it can be positive index or negative index. Untuk positive index, contohnya 2.46 multiply to the power, 10 to the power of 4. 10 ni dia tak berubah. Semua yang antara positive index ke negative index ke, dia darab, mesti darab dengan 10 kuasa sama ada positif ataupun negatif. Contoh untuk negative index, standard form dalam yang melibatkan negative index adalah 3.56 times 10 to the power of negative 6. Kamu ingat, sini dua ni, sebelum titik perpuluhan ni, dia mesti single number. Nilai dia mesti antara 1 sehingga 9 sahaja. Dia tak boleh 0.046. Itu tak boleh, tak tepat lah. Dia bukan dalam bentuk standard form. Kalau 0, macam mana, kalau 0.046 tu kita kena tukarkan dia kepada standard form. Sama juga dengan negative index ni. 3.56 times 10 to the power of negative 6. Dia tak boleh jadi 0.356 ataupun 0.356 ataupun 0.00356 times to the power of negative 6. Even kalau ada kamu jumpa darab 10 kuasa negatif berapa kat belakang. Tapi kalau depan dia tu bukan nombor bulat, between 1 until 9, so it is not considered as standard form. Syarat dia mesti 1 sehingga 9 sahaja. Kamu kena ingat tu. Okay. Macam mana kita nak tukarkan daripada daripada single number kepada standard form? Kita tengok contoh. So kat sini ada beberapa contoh yang cikgu sediakan. Contoh yang pertama, okay. Cikgu bagikan dua. First, cikgu explain berkenaan dengan macam mana kita nak tukarkan daripada positive index kepada yang melibatkan positive index lah. Single number kepada standard form yang melibatkan positive index. Okay, cara dia, kita tengok contoh yang pertama.
3,785. Okey, kalau kat sini dia tiada titik perpuluhan langsung. Okey. So cara dia, kamu ambil pensel kamu 3785. Kamu letakkan titik perpuluhan di sebelah kanan 5 ni. Ha. Letak satu titik perpuluhan situ. So di sebelah kanan 5 ni. Ha, sebelah paling kanan. Kamu tengok nombor yang paling kanan. Letak satu titik perpuluhan di sebelah kanan dia. Then, kamu gerakkan gerakkan langkahan ke kiri. So, berapa langkah? 1, 2. Sorry. Okay. 1, 2, 3. So, kamu stop di 3 ni. Sebab apa? Sebab 3 ni dah termasuk dalam syarat dia. So, dia mesti 1 sehingga 9. So, 3 ni termasuk lah. So, macam mana nak tulis jawapan dia? So, jawapan dia, dia akan jadi, kamu tengok, ada berapa langkahan tu? 1, 2, 3. So, 3 langkah ke kiri. So, jawapan dia, dia akan jadi 3.785 multiply with 10 to the power of 3. 3.785 darab 10 kuasa 3. 3 tu tengoklah berapa langkahan dia. So, kalau in case kamu nak semak balik, 3.785 darab 10 kuasa 3. So, kamu tengoklah 10 kuasa 3 ni. Dia sama juga dengan 1,000. 10 darab 10 darab 10. So, tengok-tengok indeks dia 3. So, kamu langkah balik. Okay. 1, 2, 3. So, bila 3, kamu akan dapat jawapan yang asal balik. 3,785. So, this is we call as standard form. Ini adalah jawapan dalam bentuk standard form. Inilah standard form dia. Jadi cukup lengkap syarat dia. So, 3, dia between 1 until 9. Okay, sebelum titik perpuluhan ni. And index dia for positive. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, sebenarnya kalau juga beri satu contoh, dah boleh dapat ke. Okay, so, sama juga konsep dia, letak satu di sebelah kanan. So, kamu mulakan langkahan ke sebelah kiri. 1, 2, 3, 4. So, final answer. 2.8. Time thanks to the power of 4. 2.8 darab 10 kuasa 4. Tapi jawapan ni, dia bergantung kepada berapa signifikan yang diminta tadi. In case orang tu diminta 4 signifikan, so kamu kena nyatakanlah balik. Tentukan jawapan kamu. Dari 2.8 ni, kamu boleh tambah 0 tadi tu. 5, letak 5 lah. 2.800 darab 10 kuasa 4. Kalau minta 2, jadi macam tadi, 2.8 sahaja. Dia bergantung kepada berapa significant figure. Okay, kalau 27, senang je ni. So, for 27, satu je lah. 1. So, final answer will be 2.7 times 10 to the power of 1.
Okay. How about number four? 2,743.56. Okay. So kat situ kalau ada dah ada titik perpuluhan, simple je. Kamu tak perlu letak titik perpuluhan di sebelah kanan, sebelah kanan 6 tu. Sebab dia dah ada. So kamu ambil je daripada titik perpuluhan di sebelah 3 dan 5 tu, antara 3 dan 5. So mulakan langkahan ke sebelah kiri. So kita pergi ke arah 2. 1, 2, 3. So bila 3, so kamu ambil balik semua kali 2.74356 multiply with 10 to the power of 3. Dia tak perlu langkah sampai ke 6 balik. Dia tengok di mana titik perpuluhan berada. Kalau soalan tu tiada titik perpuluhan, macam cikgu beritahu tadi, kamu letak di sebelah paling kanan. Yang ni kalau soalan contoh 4 dan 5 ni, dia sudah diberi titik perpuluhan tu. Dia dah ada. So yang kelima ni 64.78. So ambil daripada 6, titik perpuluhan yang berada di antara 4 dan 7 tu, 4 and 7. So gerak langkah satu langkah ke kiri. So final answer will be 6.478 × 10 to the power of 1. Macam tu. Okay. Untuk daripada single number kepada standard form, dia berlawanan. Kalau positif, kamu langkah ke pergi ke kiri. Kalau negatif, kita melangkah ke kanan. Dia terbalik dengan daripada standard form kepada single number nanti. Sekejap lagi aku cuba terangkan ni. Kalau standard form kepada single number, senang je lah. Kamu ikut je lah berapa bergantung kepada nilai indeks tu. Okay. Okay. Untuk tukarkan daripada single number kepada standard form bagi yang melibatkan negative index, so kita tengok kepada konsepnya lebih kurang sama. Dia bermula dengan you found which kat mana decimal point tu berada. So this one, so kalau tadi positif, kamu gerak langkahan ke kiri. For negative index, kamu gerakkan dia ke kanan. Okay. Berapa langkah yang nak kamu perlu gerakkan? Gerakkan sampai kamu jumpa A tu, it will be, nilai A tu adalah antara 1 sehingga 9. Okay, contohnya 0.578. So kamu gerakkan satu je langkah ke kanan. Sebab dia dah memadai. So 5. Kalau kamu gerak satu lagi, dia jadi 57. Dah lebih daripada 9 tadi tu. So dia mesti make sure nilai dia adalah antara 1 sehingga 9 saja. So the answer will be 5.78 × 10. Okay. Bila dia gerak ke kanan, tadi gerak ke kanan, indeks dia akan jadi negatif. So kalau 1 ke kanan, the answer will be 5.78 multiply with 10 to the power of negative 1. So kalau kamu nak check balik nanti, daripada standard form ni, daripada standard form kepada single number balik, okay, kalau negatif, kita gerak ke kiri. So 5.78, kamu gerak langkahan ke kiri. Depan dia kamu letak satu titik perpuluhan, dia akan jadi 0.578. Okay, second example. Okay, how about second example? 0.00364. So, konsep dia sama, cara dia sama je.
So, kamu langkahan ke kanan. So, one, two, three. Sampai jumpa, pergi ketiga tu. So, dia akan jadi 3.64 multiply with 10 to the power of. Okay, so berapa langkah? 3. So, 10 to the power of negative 3. Okay. Sama juga dengan nombor 4, nombor 3 ni. So, 0.003004. So, 1, 2, 3. So, final answer will be 3.04 multiply with 10 to the power of negative 3. Okay. So, nombor 4 pun samalah. Eh? So, gerakkan sampai kamu jumpa nilai nombor bulat tu yang between 1 until 9. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 below 4, the answer will be 4.86 times 10 to the power of negative 4. Okay? Itu cara kita nak tukarkan daripada single number kepada standard form. Standard form ni lah, standard form. Ni standard form dia. Dalam bentuk A, darab 10 kuasa berapa. Itu adalah standard form. Kalau single number ni, ni asal dia dah. Cuba kita di awal-awal tadi. 25 ke, 36 ke, 478 ke, 3496 ke, tu semua adalah single number. Kita bagi dalam bentuk single number. Okay, ada soalan? Kalau ada soalan, kamu boleh tanyalah. Kamu tanya kat ruangan chat tu. Okay. Okay, jika bagi masa 1 minit, cuba kamu fahamkan dulu. Macam mana kita nak tukarkan single number ni kepada standard form. Dia ada dua. Positive index and negative index. Eh. Ada kuasa dalam positif, ada kuasa dalam bentuk negatif. Cuba fahamkan dulu. Eh, kalau tak ada soalan, itu next, macam mana nak tukarkan daripada standard form kepada single number? Yang ini senang je lah. Yang ini sama ada index dia positif atau negatif, kami ikut je. Kalau positif ke kanan, negatif ke kiri. Tapi kamu jangan confuse, jangan keliru dengan yang tadi tu, daripada single number kepada standard form. Dia terbalik. Dua tu terbalik. Kamu kena fahamkan betul-betul lah yang tu. Okay. Daripada standard form kepada single number, kamu ikut je. Okay. Contohnya, contoh yang pertama, 4.768 time times to the power of 3. Okay. So, kamu tengok nilai indeks dia adalah 3. 3 tu positif ke negatif? Kalau positif, kita gerak langkahan ke kanan. So, 1, 2, 3. Okay, so final answer will be 4,768. Macam tu je. Ini bersama, 7.48 darab 10 kuasa 5. So, 5. So, ada 5. 5 langkahan ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay. So, kat sini. Kita kamu tengok kan. Okay. Dia sampai 7.48 je. Tapi langkahan dia ada 5 langkah ke kanan.
So apa nilai yang perlu kamu letak lepas lepas dua tu? And lepas dua langkah, apa yang perlu kamu letak? So nilai yang kamu letak adalah nilai sifar ataupun nilai kosong. So 7, 4, 8. So ada berapa lagi baki tu? Ada 3 kan? So 1, 2, 3. So 748,000. So yang dalam bentuk single number. Same goes to number 3. Sama juga dengan nombor 3 tu. So kamu ada berapa langkah? 4. So 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4. So final answer will be 4, 3. So 43,000. So kalau nak semak betul ke tidak, kamu tukarkanlah balik kepada standard form, kepada standard form tadi. So 1, 2, 3, 4. Betul. So ada 4. So 4. So tepatlah jawapan kamu. Okay. Kalau positif ke kanan, so negatif dia akan jadi ke kiri. So berapa langkah ke kiri? So tengoklah berapa nilai index tu. Okay. So this one, so ada negatif 4. So kamu gerakkan 4 langkah ke kiri. So 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, 4. So bawah dia, letak nilai 0, 0, 0, 0. Okay, lepas sampai kiri tu, hujung sekali 4, bawah dia adalah kamu letak titik perpuluhan. So kamu tambah another nilai 0 di sebelah dia tu. So depan dia akan jadi macam ni. So ke 0, 0, 0. Letak satu titik perpuluhan. Then tambah lagi satu nilai kosong. So the answer will be 0.0008063. Okay. So jom kita sama. Tengok betul ke tak apa yang cikgu buat tadi. So kita gerak balik ke kanan. So 1, 2, 3, 4. So kamu dapat 8.063. So ada 4 10 to the power of negative 4. So maksudnya betul lah tu. Okay, how about number 5? Number 5 ni macam mana? So number 5 tukarkan dulu. So negative 3. So 1, 2, 3. So kamu dapat lah titik kosong kosong. So 0.0 4 8 6 4. Okay. How about number 6? Okay, number 6. So kamu gerak dua langkah ke kiri. 1, 2. So the answer will be 0.0000964. Okay, dapat dalam bentuk single number. Kalau daripada standard form kepada single number senang je. Kamu ikut je berdasarkan kepada index tu. Cuba tengok sini tu tak.
Okay. At the same time, eh, kamu tengok buku teks, eh, dalam buku teks tu, dia ada beritahu berkenaan dengan brainstorming tree tu. Itu perlu kamu tekankanlah. Kamu kena baca sendiri yang tu. Kamu perlu tahu. Untuk dalam bacaan dia, kita ada eksa, peta, tera, giga, mega, kilo, hekta, deka. Yang tu perlu kamu tahu. Biasanya pernah sekali soalan, saya nak cikgu PG3 tahun 2019, dia ada tanya berkenaan dengan ni, prefix ni. Yang ni perlu kamu tahu. Dia pengetahuan. Desi, senti, mili, mikro, nano, piko, femto, atu. So, daripada yang paling besar eksa, which is 10 to the power of 18, 10 kuasa 18. So, 18 ni dia berdasarkan berapa nilai kosong tu. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18. So, ada 18 kosong. So, second peta ada apa? 1, 2, 3, 4, 5. So, peta ada 15. So, 1 times 10 to the power of 15. Okay, tera. 1, 2, 3, 4. So, ada 12. Eh? Giga, giga ada 9. Mega ada 6. Kilo ada 3. Hekto ada 2. Dika ada 1. So, yang ni semua. Eh? Yang ni semua standard form index dia positif. Yang bawah ni, desi, senti, mili, mikro, nano, piko, femto, ato ni semuanya standard form index dia negatif. Beza dua tu. Yang ni positif, yang ni negatif. Yang ni perlu kamu tahulah. Pernah soalan tu ditanya. Okay. So next, kita masuk pada arithmetic operation ataupun operasi yang melibatkan tambah, tolak, darab dan bahagi. So hari ini malam ni kita cover dua dulu, which is addition and subtraction. Addition and subtraction, dia lagi step dia langkah untuk selesaikan ni berbeza dengan multiplication and division. Kalau multiplication and division kamu boleh buat direct straight je. Untuk addition and subtraction ada little bit ada certain question yang perlu kamu tukarkan dulu kepada standard form dia tu. Okey, contohnya okey, kita tengok contoh senang juga contoh dalam buku teks ni. Okey. Soalan A is it example 11. Soalan A, B, C, D. Untuk soalan A dan B, tiada masalah. Kamu boleh terus selesaikan. Kalau tambah standard form dia, kamu terus tambah. Sebab apa juga katakan tak ada masalah? Kamu tengok standard form. Untuk standard form tu, kamu perhatikan nilai indeks dia. Contohnya 2.73 dekat A ni. 2.73 multiply 10 to the power of 3. Okay. Kamu tengok indeks dia 3. Plus 5.92 10 to the power of 3. Okay. Sebab apa cikgu katakan tiada masalah? Sebabnya indeksnya kedua-duanya adalah sama. So, kalau sama, kamu boleh terus tambah. Okay, 2.73. Okay, solution dekat A ni. Okay, nampak? Dia combine terus. 2.73 tambah 5.92 darab 10 kuasa 3. So, terus selesaikan. So, sini 8.65. 8 ni, single number dia. Dia antara 1 hingga 9. So, kamu tak perlu tukarlah kat sini. So, terus final answer dia, jawapannya sama. Sama juga dengan B. B, kamu tengok index dia, 5. And other one pun 5. So, sama. Kalau sama, tak ada masalah. Kamu terus selesaikan. Tapi, perhatikan jawapan dia kat bawah tu. 4.27 plus 9.35. So, kamu akan dapat dekat sini 13.62. Times to the power of 5. So, kamu nampak ni. Ni
13. So 13 ni bukan dalam bentuk standard form. Tengok, soalan dia minta state your answer in standard form. So kalau kamu final answer, kamu buat 13.62 dalam 10 kuasa 5, so kamu tak akan dapat jawapan, tak akan dapat markah penuh lah. So kamu perlu tukarkan 13.62 tadi tu kepada standard form. Tukarkan dia. Cara tukarkan dia, kamu tengok ni. Okay, so dia gerak satu langkah ke kiri. So bila satu langkah ke kiri, indeks dia akan jadi positif tadi tu. So dia akan jadi 1.362 darab 10 kuasa 1. Kat sini 10 kuasa 1 ni. Cuba zoom sikit. Yang ni adalah 10 kuasa 1. Yang 13.62 ni je dulu. 10 kuasa 5 tu dia biarkan. Dia turun je kat sini. Okay, so kamu tengok dekat sini. So 13.62 ni dah cikgu tukarkan kepada 1.362 darab 10 kuasa 1. Sebabnya asal tadi 13 kan? So dia darab dengan 10 kuasa 1. Darab lagi dengan 10 kuasa 5. So kalau tengok sini, 10 kuasa 1, 10 kuasa 5. So kita recall balik topik indices dari itu. Base yang sama, operasi darab. Apa perlu kita buat? Kita tambah dia punya index, which is 1 plus 5. So 1.362 darab 10 kuasa 1 tambah 5. So final answer will be 1.362 multiply with 10 to the power of 6. Kalau index dia sama nilai, so kena perhatikan balik jawapan akhir dia tu. Dia mesti, kalau dia minta soalan tu, state your answer in standard form, kamu kena tukarkan lah pada standard form. Okay. Okay. A dengan B tak ada masalah. Tak ada masalah. Yang masalah dekat B tu lah sikit. Kamu kena tukarkan dia kepada standard form. Okay. Look at C and D. Okay, tengok C dulu. C, 7.02 multiply with 10 to the power of 4. Okay. Plus 2.17 multiply with 10 to the power of 5. Kalau tadi kuasa 4, yang ni kuasa 5. So, bila ada dua kuasa yang berbeza, dua indeks yang berbeza, kamu tak boleh terus selesaikan. Kamu kena samakan kedua-dua indeks tersebut. Sama ada 4 tu kamu nak jadikan 5 atau 5 tu kamu nak jadikan 4. So dia ada dua cara. Okay, ada dua cara, tapi cikgu nak, okay, sekejap. Antara cara yang pertama, method 1 and method 2 ni, cikgu nak kamu fokus kepada method yang kedua tu. Jangan tukarkan kepada method yang pertama tu. Okay, sebabnya method yang pertama tu nanti at the end kamu kena tukarkan sekali lagi dia kepada bentuk standard form. Okay. Okay, kita tengok soalan C. Okay, 7.02 multiply with 10 to the power 4. Ni soalan sama tadi lah. Plus 2.17 multiply with 10 to the power of 5. Okay, 2.17 darab 10 kuasa 5. Okay. Untuk yang ni, untuk soalan macam ni, okay, so kamu tengok ada dua indeks, kuasa 4 dengan kuasa 5. Okay. First kali, step yang pertama, kamu kena cari cara which index yang lagi besar. Which index is bigger? Antara 4 dengan 5. So 5 lagi besar kan?
Okay, so biarkan dahulu yang lima tu. So, kamu perhatikan dekat empat ni. Okay, cikgu terangkan. Cikgu tunjukkan cara dia. Okay. Ni, this one. 10 kuasa 4 ni. Tengok eh. 10 kuasa 4 ni. Kamu tukarkan. Okay. Tukarkan dia kepada 10 kuasa 5. Okay. So, dia akan jadi 7.02 multiply with 10 to the power of 5. Okay. Okay. Kamu wujudkan 10 kuasa 5 ni. Sebabnya kita nak samakan dengan yang ni. Dengan yang sebelah kanan ni. Yang mana yang lagi besar ni. 10 kuasa 5. So, 10, kamu wujudkan 10 kuasa 5 dahulu dekat sini. Okay. But since, memandangkan yang asal tadinya 4. So, kamu tak bolehlah memandang-mandai. Letak je 5. So, macam mana? 5, kita nak jadikan 4 balik. So, kamu wujudkan another one. Index, which is time 10 to the power of negative 1. So, 5. Okay. Base yang sama. Operasi darab. So, kita boleh tambah. So, 5 tambah 5 tambah negatif 1. So, dia akan jadi 5 tolak 1. So, 5 tolak 1 akan dapat 4 balik. Kena ingat yang ni. So, kita tengok first step tadi. Bulan balik. Antara 4 dengan 5, tengok yang mana lagi besar. So, nilai 5. So, kita biarkan dahulu 5 tu. Biarkan kat situ dulu. Kita fokus kepada yang 4 ni. So, 4 ni, kamu turunkan dia, kamu wujudkan dia sebagai indeks 5 ni. Sama macam jiran dia tadi. Then, but then, since yang asal ni adalah 4, so 5 tolak berapa dapat 4? So, 5 tolak 1. Dapat 4. Jelas eh? Tambah. Okay, ini saling balik lah. 2.17 darab 10 kuasa 5. Okay, selepas tu apa perlu buat? Okay, next step. So, kat sini, so kita ada 10 kuasa 5, 10 kuasa negatif 1, dan 10 kuasa 5. So, kita buang 10 kuasa negatif 1 ni. So, macam mana nak buang? Kita tukarkan dia kepada single number daripada 7.02 tadi. So, 7.02 darab 10 kuasa negatif 1. Yang 10 kuasa 5 tu kamu biarkan dulu. So, negatif 1, kamu langkah satu langkah ke, gerakkan satu langkah ke kiri. So, dia akan jadi 0.702 times 10 to the power of 5. So, hilanglah yang negatif 1 tadi tu. Tambah 2.17 times 10 to the power of 5. So, barulah kita boleh gabungkan. So, 0.702 plus 2.17 multiply with 10 to the power of 5. So, bertambahlah berapa dapat? 2.17. Okay, 2.17 plus 0.702. So, final answer will be 2.872 times 10 to the power of 5. So, jawapan ni already dalam bentuk single, dalam bentuk standard form, sorry. It is already dalam bentuk standard form. Okay. Kalau kamu guna method, yang ni method 2 yang cikgu terangkan tadi adalah method 2. Cikgu suggest memang kamu kena gunakan method 2 senang. Kalau kamu gunakan method 1, dia terbalik. Dia tukarkan 5. Yang 5 ni, untuk method 1 ni, dia tukarkan index 5 ni, dia jadikan dia 4 dahulu. So, 4 macam mana nak jadikan 5? So, dia tak tambah 1. So, tapi
Lepas dia dah tambah tadi, jawapan dia bukan lagi, bukan still dalam bentuk not complete standard form. So 28.72 tadi. So kat sini dia kena tukarkan sekali lagi. Baru dapat dalam bentuk final answer dia jawapan yang macam method 2 tadi tu. So method, cara method 2 ni dia lebih pendek, lebih cepat. So untuk method 2 ni, first kali key dia tengok yang mana lagi besar. Cikgu ulang. Tengok indeks yang mana lagi besar. So tukarkan yang kecil tu kepada wujudkan yang besar tu. Sama juga macam D ni. Okay, 9.45 darab 10 kuasa 6. Tolak 3.24 multiply with 10 darab 10 kuasa 5. So 5 dengan 6, yang mana lagi besar? So 6. So kita biarkan dulu. So fokus pada 5. Okay. Tak apa, kamu salin balik. Okay, 9.45 darab 10 kuasa 6. Okay, salin dulu. Okay, tolak. Okay, 3.24. Okay, so 5. Cikgu tak beritahu tadi. Yang mana lagi besar? 6 kan? So, wujudkan 10 kuasa 6 darab. Okay, sebab yang asal tadi 5, kita tolak sah itu. So 9.45 darab 10 kuasa 6. Okay, kita selesaikan yang negatif 1 tu. So yang ni kamu boleh congat lah. Satu langkah ke kiri dia dah akan jadi 0.324 multiply with 10 to the power of 6. So since dua-dua dah dalam bentuk 10 kuasa 6, so kita boleh combine. So 9.45 minus 0.324 multiply with 10 to the power of 6. So fine. Answer dia, kamu selesaikan sendiri. Boleh refer dekat dalam kotak kan. Okay, so dapatlah final answer dia berapa. Okay, cara dia tengok yang mana lagi besar. Yang ni kalau melibatkan indeks yang positif. Macam mana kalau soalan tu dibagi indeks dia dalam bentuk negative index. Okay. So dalam bentuk negative index sama juga konsep dia. Okay, so A tu tak ada masalah lah. Kamu boleh selesaikan. 3.58, calculate the value of each of the following operation. State the answer in standard form. So 3.58 multiply with 10 to the power of negative 3 plus 9.24 multiply 10 to the power of negative 3. Okay, so dua-dua dalam indeks yang sama. So negative 3, negative 3, so tak ada masalah. So kalau jawapan dia bukan dalam complete standard form, kamu tukarkan balik, tukarkan dia jadi standard form. Okay, cikgu nak fokus pada B dan C. Okay, so B dan C, okay, 8.21, 8.21 darab 10 kuasa negatif 4 plus 1.49 multiply darab 10 kuasa negatif 5. So, konsep dia sama macam yang positive index tadi tu. So, kamu cari antara negatif 4 dengan negatif 5, yang mana lagi besar nilai dia. So, which one is bigger? So, mestilah negatif 4. 10 kuasa negatif 4. So, 8.21 multiply with 10 to the power of negative 4. Plus, okay. So, kalau negatif 4 lagi besar, so, kamu biarkan dahulu negatif 4 ni. Tutup dulu. Tutup dengan pembaris. Okay. Fokus dekat 1.49 darab 10 kuasa negatif 5 tadi tu.
Okey, so kita wujudkan dulu 1.49 darab 10 kuasa negatif 4. So macam mana 10 kuasa negatif 4? Macam mana nak jadi? Negatif 5. So darab dengan 10 to the power of negatif 1. Okey. So negatif 4 tambah negatif 1 akan dapat negatif 5 lah. Okey. So soalan balik, 8.21 multiply with 10 to the power of negative 4 plus, okey, kita selesaikan yang negatif 1 tu. So 1 langkah ke kiri. Okey, so dia akan jadi 0.149 multiply with 10 to the power of negative 4. So dah jadi indeks sama, 8.21 plus 0.149 multiply with 10 to the power of negative 4. So berapa? Kamu tambah 8.21 tambah 0.149. 8.359 darab 10 negatif 4. Berapa? Okey, 8.359 darab 10 kuasa negatif 4. So, kamu perhatikan 8 tu already dalam ikut dulu yang diminta lah untuk standard form. So dia berada antara 1 and 9. So 8.359 multiply with 10 to the power of negative 4. So this is your final answer. Sama juga dengan C tu. C, so kamu boleh refer lah dekat dalam buku teks. Okay, boleh faham? Untuk operasi tambah dan tolak. Yang darab dah bagi, tak ada masalah. Nanti kita sambung minggu depan. Itu senang je. Kamu boleh terus, kamu tak perlu compare dulu yang mana indeks besar, yang mana lagi kecil. Yang tu kamu boleh terus buat. Ha. Okay. Kalau faham, kalau tak ada soalan. Ada soalan ke? Tiada. Tiada, sir. Okay, kalau tiada, okay, cikgu nak kamu salin dua soalan ni. Sebagai kerja rumah. Nanti yang ni adalah untuk assignment 3. Nanti cikgu buat create assignment dekat Google Classroom. Kamu submit dekat situ. Ada dua soalan je. Okay, 4.1 darab 10 kuasa negatif 4 tambah 9.5 darab 10 kuasa negatif 3. Another one, 5.7 times 10 to the power of 8 minus 2.4 times 10 to the power of 7. Salin dua soalan ni. Hantar nanti bila cikgu dah buka, dah create assignment dekat Google Classroom, baru kamu submit. Sebelum tu buat dulu dalam kertas ke dalam buku latihan kamu. Bila cikgu dah create, kamu submit lah sebelum by due date dia hari Ahad ni. Okay, dua soalan je. Kamu buat sekarang terus pun boleh siap ni. Salin dulu. Okay, 4.1 darab 10 kuasa negatif 4 tambah 9.5 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, second question. 5.7 darab 10 kuasa 8 tolak 2.4 darab 10 kuasa 7. Salin. So 48 orang, 48 daripada 83. Okay dah? Sudah, sir. Okay, very good. Okay, kalau dah, kalau tak ada soalan, itu sajalah untuk hari ni. So, kita dah sampai almost, dah lebih separuh ni. So, tinggal lagi. Okay, yang melibatkan darab dan bahagi. Multiplication and division. Then, problem solving. Ni lah yang soalan, macam soalan kebab semua tu lah. Then, kita habis chapter 2. Okay, insyaAllah lepas cuti nanti,
Lepas cuti pertengahan penggal, kita masuk chapter 3, which is consumer mathematics. Okay, ini topik baru. Saving and investment, credit and debt. Ini berkaitan dengan matematik kewangan. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan, sebenarnya setakat itu sahaja untuk malam ni. Kita tangguhkan kelas dengan tasbih kefarah dan surah kelas. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, boleh bersurat. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Alright. Welcome. Thank you, sir. Thank you, sir. Alright. Thank you, sir. Assalamualaikum. Salam. Okay, good night. Jangan lupa solat. Jangan lupa solat isyak.